Aru ya fishing kabin izin kok mati ngon mamu ban ingnegani gri gulmal gri kaji agri nama tum tum au macot nak tamai kaman gen digen asan cengna tak cakanin kucina salgem kok nak ngidulani aru tak cakanin aru patian yang kon cengna kucina tak ngom mulenga lagi sakan tina nak ni tak cakanin aru patiani aru tum tum ani sakan tina nong bacina ni ya fishing kabin izin kok abat cengna skam tanggepa aru dukat gepa getel di Kristus ni bimengo Pakwati aru moli bi ya. Amin. 1 2 3. Kotok joka. Kotok kahane benang. Kaltok kah. Yang ni. Tahu ni aina saldo orang ko. Pasti bak saldo singa. Sakatam hai dah jil. Oh, cik saldo yang jo. Oh, saldo yang ha, saldo yang ha. Wah, cik saldo yang ha. Oh. Bolot dia ram. Saldo sepen jo, saldo sepen jo. Kasih sini kagupai nona rei mana kita. Parakei kagupai nona. Bolot dia ram. Oh, saldo yang saldo ini. Maneng jok bawa gak suplai nato. Ya. Sawah dal batap. Sani. Saldo tu kaya ner perang ni ya ni bo. Kuasa mana ini nok. Saldo tu kaya jok mukcin saldo tu kaya jok ya ni bo. Oh, saldo yang jok. Parake. Dasi akan perang hai. Nato cepet peting jok. Dasi akan nato. Oh, tak boleh nato cekian ner perang ya. Gak suplai ngas nato saldo ni ya ni bo. Oh, suplai saldo yang jauh berapa? Ya ni boh. Ya orang cepat saldo yang ha? Ya ni boh. Saldo tu yang jauh ya ni boh. Kuat ni kon tok kaya ni. Saya sekitar jauh. Kuat ni kon. Oh. Tak boleh saldo tu kena dah, no? Gua tengah. Jadi orang nak tuk sudah bagi cem. Anda tak ni tiket kau raih bapa boh. Main lah tiket kisah ngon asal mana nak tuk hiji bazi aku tu nak si nak mana ngeru ni cuman. Anda nak tuk dia dah lahir merah. Saljok dia deh. Jadi dah lahir kanselis nang yang gen yang deh. Yang ni boh. Talman saya deh. Ya coba kan yang sana tuh deh sal mesti sal beko. Nah tunggu barang highlight kapal bo, ya no line kapal bo. Abang kenyang deh tuh. Line kapal bo, line kita nak kapal bo kemana no? Oh cukup perhatiin aja coba deh. Coba sih nanti. Tengah. Tak boleh sampai petayar pina. Ayo nak plan atau cuman sayangnya, talman cuman saja. Ayo. Kepenangan saya aku, ni kita aku nak jemu.
Tadi capek penting ya? Woi. Oh, ada jokong sangat kon. Sini kon macam mandek saja. Ya mangsa mantai ngah. Ya betul kalau kon ya. Ya. Nego. Ayo, jokennya. Dia tarap apa? Tarap apa? Tengah jauh mandi orang ada tuh kawan gitu. Nah tuh mana absen kiji, bah absen gram mili itu orang gitu mau deh. Sekarang tuh mana tuh kau cengar lagi? Wah pas kau orang gitu, kalau bah. Mai deh kisan gitu kengjo. Wih, yang panam jah. Mai deh kisah kelahai. Ya cipta mana yang jok ya? Ya cipta manggani jol nih, manggani mana mangsa? Mangsa. Salinga diksi salinga apa cipta apa? Salpe petinga. Juli salah pun juga cipta kongkot tinga. Wih ya lain bang ya ya, ya lain atau ya lain. Ya si ada cah thay jok ya, sal bang jok. Kap yang kiri sini. Mana mana macam cak sih rumah. Mai kita sal dua hari, anu tu kong hadap madap kamu. Kalau sih lewat nombak, lewat heu ba. Heu. Oh nak play sal dua hari mana? Nah, tuk tu saya on mansa yang ini, dalam mansa deh. Halo. Tengkarik supaya mana sabai ngan atau kah? Serial number. Tahu ya, nak tuk tu yang macam, nak kasih pun angin tiket korai bawa China mulu latinga. Aru gini gua betul number cum. Tak pasal dengan. Aru 267 serial number. Nang ni tiket korai bawa ni. Kisah ngos siap na zaman ngan asuni tiket ko. Oh, sedang belah deh. Serial number. Kantong gua zaman pas rangka apa? Dalam apa dalam kantong? Ya ceriki ah. Sejak. Kantong kalau sah neng. Tuk di mung, tuk di sah. Tak pelik sal dua ringan ni, tahunan berapa? Eh, nak pelik kian mana sah dalam mana sah dek? Mana sah neng mo? Nama sah jok. Gua dah lau, gua dah bangga. Yar pernah naik tak lats kah ne? Yar ni bo. Naik mah citor mah, mai salba tu kosan kaya no. Yar ni bo. Salba itu. Salman sahaya. Oh, dah lah ya, Salman sah. Briket. Mana tu deh? Mong dia. Dah lah. Eh, salva. Oh, yeah. Oh, dah lah. Ada dongku gina. Aduh, boleh. Kecil lah. Ganer pernah man satu dia. Ya. Masa tidak. Suman sah. Oh, ya biar niko mana ya, tangsi biar niko.
De. Bu nukuban yang sama, thuna. Nukuban thuna yang sama nih sa. Perpindahan di mana? Tahu sekeng atau orang bang jeng ha? Ya ni boleh ada saat kisah ni ya cipak ni. Ya no citor ruinga, tak play citor orang khati ruinga no. Ya jangsi satu. Dalam citor ruinga. Di mana bracket kau dah ini kau mana ha? Ayah bol panggini tunggu ba. Wajah tengok. Bamo. Eh, bawa tak ha? Asam jolin mana ingat tahun depan deh? Bola jol ni? Kaha? Ya. Ya. Cukang cuk. Cukah ha? Briket sembuh ya. Briket. Ya, nara briket. Thai hat sembuh cukang ha na. Tiada mat bayang. Ya lah. Oh, bigel kau sama mat bayang cuk. Ya. Lagi mana tahun depan deh? Ya, sini buning ba kanselis ni tuinga. Ya. Kanselis ni Malik. Manggani, manggani, manggani kon ba? Manggani cuk. Dengan mana biade ban saya ingin nak tahu deh, cerita ke ba? Atau orang ramah thongsa deh, bikin singso na ngan. Ibu apa? Cukup lah sa. Berpindah dengan mana? Tahu, pada baju ingat cem, cekeng kolgrek cetong ingat eh, cekeng kolgrek ceto, yang kanselisin last ingat cem, kejisa rasa ketam kolgrek. Dengan mana ba rezek ongjok? Dao mangsa man bay mana ya aku tu rejecti tu nanti kan ya perang ya rejecti tu nanti. Tapi ada last cancellation KJ sir cakap kita mukul punggane ya. Yang last cancellation nongenga. Nih mana ni aku ya perang. Yang gajeng jam gaw ni. Yang nak tukang price ni nak tukang aku niat kencing mau nanti yang fast price ya ni bo. Briket. Yang no melsik ini buah ino kisah buah aru khusko caa kini. Bunga, kisara cah, kisara bunga rumoh, ya no, habakoh bunga. Bagaimana ya deh gizi ketam rencadok, sucet bunga ni erpenang. Gizi ketam rencadok, sucet bunga yang pas ingat dah untuk bet. Ya, dah out keng atani somaya. Bagaimana second deh, gizi sah rencasku kokrek bunga. Ya second ingat, ya deh grass cup. Bagaimana third deh gizi sah rencasat susku bunga. Ya third ingat, ya deh grass cup. Ya bad bangke grass cup rara ne. Tanda pet kecam nak tukar dia mangsasan mana kita kakinya, briket san kecam nak tukar dia, dalaman cahaya dia ni boleh pernah. Gizi kecam 100 gram, ya, tak boleh dalaman cahaya. Jene thene saldona mana kita kajok, petapa minit rang dia nangha saldona, ya ni boleh pernah. Yang dal ni, kajeng jamgau ni, pising gumpal di sini deh. Yang pernah briket lagu mana bahaya ni, tahu ni yang na petapa gizi semua, ya rabang jok. Kerja jualan usah cepat, bayang ham orang usah ni, ni na, bani mandirang, ya sini yang na, hi welcome kak Suna welcome, oh welcome kak Suna ade, eh mama langin ma, Tungsali kebani, iya ni buat, oh ya lah semua ha, hi, betul mana ni na, briket, hi ni na betul mana. Ya, ni boh. Ya, mana mengjok tau? Briket, mangga thay lo tu mengjok. Ni aina. Hai, baik dong ah. Dah. Ya, nak thay tengjok. Ya, thay tengjok. Kijitam bercasku. Kijitam bercasku. Sucet bunga. Sucet bunga. Ya. Ya, kijitam bercasku sucet bunga. Ya, ne. Kiji kita macam susu susut bunga, patok yang pas sungai jok. Kiji kita macam susu apa? Pas. Kiji kita macam susu apa? Wah, kiji kita macam susu susut bunga. Yang pas preso yang gino. Preso mana kebade kiji kita macam dok susut bunga cem. Lebihnya kiji gini, rasa gini gram batahani ya. Kiji kita macam susu susut bunga. Kijik tam, susu, sotet bunga. Kijik tam, sotet bunga. Kijik tam, susu, sotet bunga. Ini yang pasu tu yang cinta one. Ini ada second one yang agino. Ya, apa briketan ne? Dao, manba ke bapa? Ya, rasa dok, sotet bunga.
Iko break kajok. Si kaya mana raba gino? Ya ni bu, nak play dah lah ya ni bu. Biji ketam, rechasku, sucet bunga. Ya. Briket. Ya. Ale briket tu aku mendingan tau, dah lupa ketam nak toko. Berapa wah? Kiji kita mesti susu cet mohon ya, dah manca ha, ya ni bu, manca ya second, dah sedian pasung itu yang cem, kiji kita mesti dok susu cet mohon, rica gini gram bata na, rica gini gram mang mang bata ya, second na, tak man bagapa, dah mana yang angan, price rang deh ni bu, dah mana perang tau, pada baju yang ya, ni na, cikeng baju, mohon kita mohon jok, dah mana, ya si Nasi mang price mana yang kau deh, sosok price mana yang kau deh, ya cie cisik arungani channel lo, website ini channel lo, aro cie bro Marconi channel lo, fishing, MC fishing blog, oh fishing mana video kau isu apa tu nasi mang, price mana video yang kau deh, angkat aw, nisan oke, ham dongani kemen, angkat yang injok, nih mana price mana kau deh, nasi mang fishing ni channel lo nari yang mana ni apa tu nih repirang. Nak kita alami video kita ini nonton tengah tengah dengan isu yang besar, dengan metel biar metel lah.